belakang dia. Alright, daripada Jazwares Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Alright, hari ni Abang Bro nak review Sting, the legendary Sting. Alright, daripada Jazwares. Alright. Ni, so check it out. Alright guys, so inilah Sting, the legendary Sting. AEW All Elite Wrestling. So ni packaging dia, boleh lihat. Alright. So tengok dalam sekejap fokus je. Alright. Memang cun, memang lawa. Ya, yeah, alright, ni so belakang dia. Alright, daripada Jazwares betul tak ejaan Jazwares? Alright, jom kita buka ya. Alright guys, ready? Oish, tak dia punya susah nak buka. Ini pun terpaksa potong kat bawah ni. Sayang nak rabakkan kotak dia kan, sebab saya memang kotak pasal simpan. Alright, ni dia. Lawa. Okay, jom kita tengok detail dia. Alright guys, so ni detail dia. Tengok muka dia. Muka dia boleh dikatakan real guys. Muka dia, rambut dia. Oh, rambut dia ni patut botak tengah sikit ni. Okay, ni logo dia. Okay, tak silap. Oh, bukan kan. Alright, dia punya apa, jaket ni, material dia ni getah. Getah, so tak boleh nak post lah pakai jaket dia. Tegak je macam ni. Kalau kain cun. Ni baju di dalam. Dalam dia ada plastik, tak buka lagi. Barang baru bro. Alright, so ni boot dia. Okay, macam mana kita buka jaket dia ni. Alright guys, okay, so jom, disebabkan ni bukan brand Mattel, so jom kita tengok sendi dia kat mana je ada. Dekat tangan, sendi dia kat sini. Okay, dekat sini. Kat siku dia ada sendi. Okay. Oh, dia punya sendi bagus lah. Okay, dekat perut, dekat dada. Sendi dia. Dan oh, dia tak boleh pusing habis Dia tak boleh pusing habis. Dia setakat ni je. Tak boleh pusing habis. Dan kat sini ada sendi juga, dekat paha. Dekat paha ada sendi. Tutup biasalah. Lagi kat sini ada. Okay, dekat boot dia. Alright, okay. So dia punya tattoo, pula dia punya design memang macam ni ke? Design tak naik ke atas scorpion dia ke macam mana? Oh yelah, dia pakai t-shirt kan ni. Dia pakai t-shirt, kononnya dia pakai t-shirt. So dia punya ni, logo dia ni tak nampak lah ni. Alright, so dia ada bagi aksesori. Aksesori dia ni kayu baseball dia. So kita try masukkan kat tangan dia. Alright. Okay, kayu baseball dia. Right, so dia ada bagi juga extra hands.
Kita try cabut. Alright, oh senang cabut. Try cabut, oh senang cabut. Okay, kita try pakaikan dia punya hand yang lain pula. Okay. Terbalik. Terbalik. Smooth lah. Dia punya ni nak masukkan tak macam mata. Mata agak keras sikit kadang. Oh lemak. Okay, so ni kepala dia boleh pusing habis lah. Okay, right. Sting AEW. Dah tua-tua masih wrestler lagi tau. Masih bergusti lagi. Otai masih berbisa. Alright. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it, and I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Alright guys, itu saja review untuk legendary kita Sting kali ni. Alright, so kita jumpa di next video. Jangan lupa like, share dan subscribe.